Đây đây. Sao làm mắt đó? Là cục lợn tuyệt vời. Đua ấy, đi kệ. Ờ. Idiot. Masuk lah dia dengan aku ni. Kat mana? Aku mati. Oh, tu mati. Dia ke mana? Mati ke tadi. Kau cakap kat apa? Tahu lah, tak sangka pula kau bodoh mati awal. Aku pun mati kan. Dia mati kat top. Dalam A. Dalam A dulu. Satu gi datang kau. Mission accomplished. Dia tukar lompat eh. Yalah. Dia ingat dia padu. Allah dalam E. Dalam E dekat belakang. Belakang dia. Mission failed. Dia mengamuk. Elok kau apa? Berapa? 1-4 ke? 3 ke? 1-4 ke kot? Tarak A 1. Tarak A 2 ni. Shot, shot, shot. Shot kat mana? Mission Allah. Dalam A 1 2 2 dalam A. Sebelah kau ada gambar kau ada. Sebelah kau ada. Damik kau. Eh, sayang. Shhh.
Ya, kita tengah install apa ni, update phone. Sikit. Yang pre-A ke? Kau kat mana? Kau kat situ kan? Pre-A? Kau pre-A? Pre-A? Aku tak tengok. Ada satu pergi B. Satu ni sebelah aku. Satu sebelah aku. Collect sekejap. Collect sekejap. Pergi, pergi, pergi. Masuk, masuk. Shit. Spawn ada satu. Spawn, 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 spawn. Kat belakang. Set. Bodoh. Yes, yes, yes. Tak apa, kau mati bukan function aku ada. A bomb has been planted. Tengok depan, tengok depan. Tengok belakang spawn dia. Mission accomplished. Okay, oh. Sedap mau weapon kau. Pinjam lah. Aku tak nak ni bodoh. Sama star kan bangang? 5. Ini 5 star ke? Serius lah. Dia masuk B. Dia masuk dalam B. B kat macam dalam B. Ya. Ya. Belakang kau pun ada. Okay. Dalam B. Ya. Ya. Orang apa? Asyik-asyik eh? Ah, ilah hak Allah. Semaknya aku bagi. Betul lah. Tak nak. Dekat tangga dia. Dekat mid ramai ya. Dekat mid ramai. Dalam A satu. Otak dulu. Set lah. Set. Allah, sebelah ni je. Itu untuk. A bomb has been planted. Mari dia kau ni. Di Samalamang. Oh Allah. Mana. Kau tak payah nak cacah review sangat lah. Tak payah. Fountain. Fountain. Tengah.
dalam. Makan tu. Tuh. Ah, iya. Insyaallah. Mission accomplished. Penat ya. Review lagi pengel. Oh nak rush. Allah ting pula. Jom pergi B ya. Pergi B, jom pergi B. 2B, 2B. 2B. Ha ha ha. Ni kata lagi. Mission failed. Main apa? Kau heran. Allah. Oi, top dia ada, top dia ada. Dia mati. Bi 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 bi. Dalam situ. Ya. Yeah. Dalam B2, dalam B2. Go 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 go. Okey, sebelah, sebelah. Dapat, dapat, dapat. Black shot!